ada orang dabung tak? Tahu tak? Guan no asausu nama dabung ni. Ah, gini cerita dia. Terdapat satu cerita yang menyatakan bahawa perkataan dabung tu berasal daripada batu hok digunakan untuk mendabung gigi. Ah, mendabung ni maksudnya mengasuh gigi, nak suruh gigi jadi comel. Ah, itu cerita yang pertama. Ada lagi satu cerita menyatakan bahawa pada zaman penduduk Jepun dulu adalah seorang puteri raja hok nama dia Da. Da ni comel sengoti. Siapa semua orang jatuh hok tengok dia memang terpesona lah, termasuklah askar-askar dan juga jeneral-jeneral Jepun. Pada suatu hari, Da ni, puteri Da ni pergilah di sebatang sungai dengan daya-daya dia untuk main air sungai lah. Lepas tu askar Jepun hok nampak Da dengan daya-daya ni, ingat ke musuh. Patutnya pakat nak lepampung ke puteri Da dengan daya-daya dia ni. Jadi sore jeneral Jepun hok nak hok kena Da tu, dia laung lah, dia jerit je panggil Da Bong, Da Bong. Jadi dengan peristiwa itulah maka wujudnya perkataan Da Bong. Itulah dua kisah asal usul nama Da Bong. Mana siapa pun ambo tak tahu, kena tanya orang Da Bong. Orang Da Bong, acu komen.